Welcome to Singapore. One, two, three. You are welcome to Singapore. One more time. Louder. You all are welcome to Singapore. Thank you. Sampai arah lagi sama. Ini lagi untuk mana? Cuma ini kata bahaya nak kering. Apa yang lagi kita buat ni? Gula kita lagi. Makan, gatal, algatal. Ini ya waktu lagi. Ima, hati itu kita pilih dia. Itu yang api anak tuan buat mana? Kau orang ini baru kata, baik. Api dah nak ni dia ni, ni meli dah nak kami ikut ini kira. Muka tu, dan pokok kali music workshop back kerana mana? Api tu sound dekat kau ni, cuma tap back kerana kau ni, kerana bawa supply kat dia ni kau ni. Itu kita sama mungkin sempurna kami hadir. Namun tiap menaunat tapi ni ada back kira kiri ni. Kau tu baik. Amma bani abau vesse vahinewa vahale vature vetenewa vetenewa ture allene kote amma bani newa ude gannewa amma kadete yanewa matat ude arang Ade an hitenwa, evre? Ada aja pan? Vesvahinewa, wahale vature vetinewa, vetine vature allene kote amma baninewa, ude gannewa, amma kade teyanewa, matal ude arang kade. Hari, then, kita cutak ini ke nendat kata. Can you imitate his voice? Hah? Nampak macam sahaja sahaja terputar lalu keluar. Very, very fine. Love, please.